Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Sidang penonton, hadirin hadirat dan tuan-tuan, di mana juga anda berada, kita masih lagi bersama dengan 30 hari, 30 ayat, anjuran Pejabat Menteri Besar Negeri Selangor dan juga Media Selangor. Alhamdulillah bersama dengan kita masih setia Al-Ustaz Don Daniel. Saya. Yang akan memandu kita dan memberikan tadabbur terhadap surah ataupun ayat yang kita bacakan pada hari ini, khususnya surah Al-Munafikun ayat yang ke-11. Ya, silakan Datuk Sri. Bismillahirrahmanirrahim. Cantik. Walan yu'akhirallahu nafsan idza jaa'a ajaluha. Cantik. Wallahu khabirum bima ta'malun. Aywah, sadaqallahul azim. Terjemahannya, dan ingatlah, Allah tidak sekali-kali akan melambatkan kematian seseorang atau sesuatu yang bernyawa apabila sampai ajalnya. Allah. Dan Allah amat mendalam pengetahuannya Allah mengenai segala yang kamu kerjakan. Allahu akbar. Wallahu khabirun tu mahail. Hei, serayau ni kata. Hei, kita baca dia kata, ya Allah, serayau ya. Sebab penutup dia kata, wallahu khabirun bima ta'malun. Aku tahu hampa buat apa. La ilaha illallah. Datuk Seri, ya. Saya mohon izin. Ya, silakan. Bila Datuk Seri baca ayat ni, surah ni surah orang hipokrit. Ya. Hujung dia Allah habaq kata semua akan mati. Seolah-olah nak beritahu kata, iyalah kat atas muka bumi apa boleh buat. Esok, tahulah apa yang Allah Ta'ala nak bagi. Sebab apa? Orang hipokrit ni Datuk Seri. Semoga Allah menjauhkan kita semua yang menonton, yang mendengar daripada sifat orang hipokrit ni, orang munafik ni. Allah kata apa? Innal munafiqina fid darkil asfali minan nar. Orang munafik dibakar paling bawah sekali dalam neraka. Orang orang kafir. Masya-Allah. Ha, berpura-pura. Ya, sebab dia akan merosakkan banyak perancangan. Nabi punya perang Uhud. Yeah. Daripada 1000 orang tinggal 700. 300 berlari. Habis perancangan, kena susun lain, kena buat lain. Siti Aisyah berselisih dengan Nabi sebab fitnah. Orang munafik juga. Dia pun jahat. Dia sebab Nabi kan nak mentadbir negara. Macam Datuk Seri, saya doakan supaya Allah selamatkan Datuk Seri dan semua daripada fitnah. Bila orang buat lagu tu, jadi kita otak kita tak boleh nak fokus. Bukan orang yang bukan Islam, orang yang Islam yang mengaku, tapi dia ada simpan. Allah kata dalam surah Al-Baqarah, fi qulubihim marad. Ha, Allah, ya Allah, ini bahaya. Jadi mati ni kita akan lalu sama-sama. Ini ada satu kata-kata Datuk Seri, kata-kata ulama. Kata apa? Semua orang teringin nak masuk syurga. Ya. Tapi semua orang tak ready nak mati, sedangkan mati pintu utama nak masuk syurga. Tak boleh masuk syurga kalau tak mati. Jadi mati ni dia satu yang luar biasa sistem dia. Dia tak kira tua, dia tak kira muda, dia tak kira lelaki, dia tak kira perempuan. Seolah kita kata mati ni sebenarnya dia tunggu siapa? Dia tak ada. Dia mai anytime, seolah-olah nak suruh kita ready. Dan yang paling penting dalam perkara mati ni ialah kita make sure supaya kita mati dalam agama Islam. Sebab tu Nabi sebut, man akhir kalamuhu la ilaha illallah dakhala al-jannah. Pandai Datuk Seri. Semoga Allah meletakkan Datuk Seri saya dan semua dalam mati yang baik. Amin. Ya, saya bila lihat ayat ni ingatkan Allah kita mati. Maknanya kita kena bersedia. Betul. Setiap masa, setiap waktu. Dan kepada orang-orang munafik, saya akan teringat selalu pada surah ataupun ayat dalam surah Yasin. Al-yawma nahtimu afwahi. Al-yawma nahtimu ala afwahi. Betul. Wa tukallimuna aidihi. Betul. Wa tashhadu arjuluhum. Betul. Bima kanu yaksibun. Betul. Macam mana indah mulut kita bicara pun, semua akan jadi saksi. Betul. Kita, betul. Yang itu kesimpulan cantik, Datuk Seri. Alhamdulillah, satu ingatan kepada kita supaya kita berlaku jujur, amanah dan sentiasa menghindarkan diri daripada sifat yang sangat dibenci. Yang kata Ustaz tadi, neraka yang paling dalam terdiri di kalangan orang-orang yang munafik. Marilah kita jauhkan diri daripada perangai ini dan juga daripada kelompok dan orang-orang ini. Alhamdulillah,
kita bersama-sama dalam 30 hari 30 ayat. Insya-Allah esok kita akan teruskan 30 hari 30 ayat masih lagi bersama dengan Ustaz Dan Daniel dalam surah Al-Insyirah ayat yang kelima dan yang keenam. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.